UMNO akan bertanding di sekurang-kurangnya 96 kerusi parlimen dalam pilihan raya umum ke-15 akan datang. Dan perkara itu dimaklumkan Ketua Bahagian UMNO Padang Rengas, Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz selepas perundingan dijalankan bersama PAS dalam jawatankuasa Muafakat Nasional. Tidak ada ruang perundingan kalau sekiranya UMNO bertanding kurang daripada kerusi yang kita mahukan dalam perundingan. Berapa jumlah itu? 95-96. Itu yang Tok Mat. Tok Mat adalah apa ni, kerusi kita punya jawatankuasa Muafakat Nasional yang berunding tentang kerusi. Jadi kita pegang apa ni cakap lah. Nothing less than 96. No go. Tak ada. Yang tu yang kita harap lah. Ya. Firm sampai habis. Memang firm. Itu juga terpulang lah kepada perhubungan negeri. Dan juga terpulanglah kepada UMNO Bagan Pagoh untuk mengambil apa-apa tindakan yang mereka mahu. Kita parti demokratik, kita tak ada halang. Beliau berkata demikian ketika ditemui dalam satu majlis perjumpaan bersama media di Ibu Negara pada Sabtu. Tambahnya, UMNO tidak akan memberi ruang kepada Parti Pribumi Bersatu Malaysia untuk bertanding di bawah kerusi parlimen yang dimenangi UMNO pada PRU ke-14 lalu.